Sejahtera, kami dari Pejabat Penerangan Daerah Kuala Nerus. Jom, datang beramai-ramai ke Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia Negeri Terengganu pada 2 hingga 4 Jun 2022 bermula pukul 9 pagi hingga 6 petang di Kompleks Sukan Negeri Terengganu, Kuala Nerus. Pelbagai pameran dan perkhidmatan kerajaan disediakan terus kepada rakyat. Amalkan SOP terkini fasa peralihan ke endemik. Jumpa anda di sana.